Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzalal Qur'ana tibyanan likulli syai'. Salatan salaman daimain mutalazimain ala nabiyil karim Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-mab'uts rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa dhurriyyatihi wa man ihtada bihadjihi wastanna bisunnatihi wa salaka ala tariqihi ila yaumiddin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Amin ya rabbal alamin. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, mari kita ikhlaskan niat kita untuk mempelajari firman Allah Subhanahu wa taala, kerana hanya dengan hati yang bersih dan suci daripada niat dengan selain Allah sahajalah yang akan memudahkan kita mendapatkan manfaat daripada kitab suci yang kita pelajari. Al-Quran adalah nur, dan nurnya sangat kuat. Tetapi jika hati kita tidak kita buka, hati kita masih tertutup, mungkin seterang manapun nur Al-Quran, dia tidak akan menembusi hati sanubari nurani kita. Bukan nur Al-Quran yang tidak cukup kuat, tetapi mungkin hati kita yang cukup tebal penutupnya. Sebab itu hanya orang yang ikhlas sahajalah yang tidak ada benih-benih sombong dan angkuh sajalah yang akan mendapatkan nur Allah Subhanahu wa taala. Sombong atau angkuh dalam arti kata menolak kebenaran. Bila hati seseorang sudah ada benih-benih menolak kebenaran yang biasanya bermula dengan meragui akan kebenaran, belum menolaknya baru meragui, lama-lama bila sifat ragu terhadap kebenaran ini dipelihara, disemai, dibaja, akhirnya bukan hanya meragui tapi menolak. Dan bila sudah peringkat menolak kebenaran, itulah makna sombong. Itu makna sombong. Sebab itu bila ada sifat sombong itu, kebenaran seterang apapun, nur Allah sekuat manapun,
ya hati yang sombong tidak akan dapat ditembusinya karena terlalu tebal. Inilah yang dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran yang tempoh hari telah kita tunjukkan ayatnya, yakni dalam surah yang ke-7 ayat yang ke-40 itu. Surah 7 ayat yang ke-40 yang kita telah pelajari bagi menjelaskan ayat yang sedang kita pelajari saat itu. Di dalam surah Al-A'raf ayat yang ke-40, saya telah sampaikan tempoh hari, samping ianya mengandungi rahsia maklumat kauniyah. Ayat 40 surah 7 ini di samping mengandungi maklumat kauniyah, rahsia kauniyah, data-data ilmiah, fakta saintifik yang boleh terus digali. Ayat ini juga memberitahu kepada kita bahawa sebanyak manapun amalan orang kafir tidak akan sampai kepada Allah, karena laluan untuk sampai ke sana semua pintu tertutup. Wahai untuk sampai ke sana banyak pintu. Langit saja sudah ada 7. Jadi tertutupnya pintu langit menghalang apa yang datang daripada bawah untuk sampai ke atas. Di samping itu apa agaknya? Apa yang boleh kita pelajari? Tertutupnya langit itu menunjukkan bahwasanya apa yang datang dari bawah terhalang untuk sampai ke atas. Mafhumnya? Apa maksudnya? Mafhum mukhalafahnya, mafhum sebaliknya apa maksudnya? Kalau yang dari bawah terhalang untuk sampai ke atas karena pintu-pintu tertutup, sebaliknya apa yang datang dari atas tak akan sampai ke bawah. Betul ya? Baik, saya ambil yang kedua itu. Orang yang sombong, apa yang datang dari atas tak akan sampai ke bawah. Apa yang datang daripada Allah, yakni apa yang dari atas, yakni dari Allah. Baik. Contoh yang kecil. Sebelum Musa disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala pergi menjumpai, menemui hamba Allah yang Allah beri ilmu mana Allah berikan kepada Musa, namanya Khadir atau Hidir pun boleh, Khadir pun boleh. Musa bersyarah, berucap, berpidato di hadapan kaumnya. Luar biasa, berapi-api ucapannya. Lalu ada seorang daripada kaumnya Bani Israel bertanya kepada Musa. Dia kata, "Man a'lamu minka?" Musa, siapa agak-agak yang lebih pandai daripada engkau di dunia ini? Jadi orang ni kagum dengan syarahan Nabi Musa. Dia tanya Musa, siapa agak yang lebih pandai, lebih alim daripada engkau? Apa jawab Musa? Agak-agak. Itu ada dalam tafsir banyak. Apa jawab Musa? Tak ada. Ana a'lamun nas. Kan dia tanya siapa yang lebih pandai. Jadi Musa kata tak ada. Akulah manusia yang paling pandai. Layaklah Musa kata itu, dia Nabi. Dia Rasul. Kan? Rasul. Tapi coba, kalau kita sedikit halus saja cara berfikir kita, ucapan akulah orang yang paling pandai, itu memberikan makna apa tu Pak? Jamaah memberikan kesan apa ya? Ada sedikit kesombongan kan? Ya.
Akulah yang paling pandai. Ucapan itu ucapan yang keluar daripada sikap angkuh. Walaupun tentu Nabi Musa alaihissalam tentulah tak ada niat nak sombong, lagi pula dia patutlah, dia Nabi. Bolehlah kata itu. Ini Nabi Musa, bukan Cik Musa. Cik Musa boleh lah. Tak boleh kan? Lalu apa Allah kata? Tidak. Wahai Musa, tidak. Ada hambaku yang lebih tahu daripada kamu. Dia tahu banyak tentang sesuatu yang kamu tak tahu. Coba kamu pergi dan kamu temui. Ya, Musa pun akhirnya, mana ya? Kalau dalam bahasa saya, penasaran Nabi Musa. Tahu penasaran? Tak tahu. Ya sudah tak tahu, tak apa. Mana itulah. Siapa agak-agak? Sebab Allah yang kata. Tapi di mana ya Allah dia punya alamat dia? Pondok dia di mana? Kalau ada pondok. Ya, pondok dia alamatnya aku pergi. Alamat dia di pertemuan antara dua laut. Dalam surah Kahfi itu kan. Pelik ni adres dia ni. Ini dia orangnya pun tak disebut namanya. Alamat tempat tinggalnya pun pelik. Kan? Ilmu yang ada pun aneh. Lepas Musa belajar pun hilang gitu je, tak tahu ke mana perginya. Cari yang susah payah. Lalu jumpa kan dengan Khadir kan. Ada 3 episod kan. Naik menunggang kapal. Lalu Khidir pecahkan kapal. Kemudian jalan lagi, bunuh seorang budak yang belum balik. Kemudian yang ketiga, pecahkan, robohkan dinding, memperbaiki dinding tembok yang dah nak runtuh. Syarat Musa diterima jadi murid Khadir, satu je syaratnya, jangan tanya, nanti cikgu jelaskan. Tapi Musa melihat perbuatan gurunya menjahitkan kapal, itu benda pelik. Sepatutnya terima kasih, bukan merusak. Musa pun tanya, dah gagal. Jangan tanya, sudah gagal. Tengok gurunya bunuh budak, Musa pun coba. Musa dapat memahami atau tidak apa yang dilakukan oleh Khidir? Tidak. Musa mengamuk tapi Khidir senyum aja. Tengok. Khidir melakukan semua itu bukan atas kehendaknya, dijelaskan di dalam akhir kisah itu, yakni diarah oleh Allah Subhanahu. Maknanya ilmu yang Allah berikan kepada Khidir tidak diberikan oleh pada Musa. Musa tidak tahu, sedang Khidir tahu. Itu ilmu tinggi ke ilmu rendah agaknya yang Allah berikan pada Khidir tu? Tinggi je mas kan, boleh tahu apa yang akan berlaku. Ini kapal bila aku tak rusak, tak cacatkan, nanti dirampas tu. Kasihan tu yang pemilik kapal. Elok pecahkan sana sini. Ini budak bila tidak dimatikan, dibunuh masa kecil, bila besar jadi jahat, jadi kafir, dan mak bapaknya pun ikut kafir. Macam mana Khidir tahu? Allah yang beritahu. Itu ilmu tinggi. Musa tak diberitahu. Sehingga dalam ulama tafsir kata, salah satu penghalang Musa tidak dapat memahami, Allah tunjukkan ilmu yang tinggi daripada Allah Subhanahu Wa Taala inilah. Karena tadilah dia pernah kata, aku orang yang paling pandai. Jadi bila orang sombong, susah nak dapat benda dari atas ke bawah, ilmu yang tingkat tinggi. Ilmu itu ada tempatnya di mana agaknya? Mengetahui orang ni bila besar jadi ini, nasib orang. Allah Mahfuz itu ilmu tinggi je mas kan. Allah Mahfuz ibaratnya macam bank data lah kalau bahasa modernnya. Tahu bank data? Segala-galanya ada. Jadi Nabi Khidir dapat bocoran. Tengok. Dapat bocoran ilmu yang tinggi. Musa tak dapat. Apa yang menghalangnya? Iya, sebab itu bila ada sombong, ilmu ni susah nak masuk. Susah.
Imam Syafi'i pernah kata, al-ilmu nurun. Ilmu itu adalah nur. Wa nurullahi la yuhda lil 'asi. Dan nur Allah tidak akan diberikan pada pelaku maksiat. Sebab itu saya ingatkan diri saya sendiri, setiap kali kita nak baca Al-Quran, nak mengkaji Al-Quran, tolong ikhlaskan niat, bersihkan hati. Itu modal, itu syarat utama. Bila ada saja hati kotor, ada kesombongan, ada ya ketidakikhlasan, susah tak masuk. Susah. Ya paling-paling hanya masuk sekejap lah keingatan, lepas itu hilang lagi lah. Mudah-mudahan ya, kita dapat bantuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dapat membersihkan hati kita sehingga kita dapat ilmu tingkat tinggi. Itu ilmu tingkat tinggi itu dapat bocoran dari situ Sidratul Muntaha. Kalau dapat bocoran itu seru ya. Katalah kita dapat ilmu bocoran tentang nasib kita setahun yang akan datang. Seru tak seronok? Takut atau seronok? Nih, skrip untuk kamu 1 tahun yang akan datang nih. Nih, bulan esok nih. Nih, ini senang, ini tak senang. Takut tak takut? Tapi itu senang. Dapat ni senang. Ada yang membuat kita tertawa, ada yang membuat kita menangis. Seronok. Atau paling tidak, bila kita sudah diberitahu apa yang berlaku 1 tahun hadapan, agak-agak bila berlaku kita terkejut atau tidak? Terkejut atau tidak? Tidak. Kenapa tidak? Kerana sudah tahu, tengok Khidir, tak terkejut. Musa melatah karena tak tahu. Inilah ilmu tinggi. Nasib baiklah, tapi ada baiknya Musa tak sabar jadi murid. Tanya lagi itu je lah. Nabi memberi komentar, kalaulah Musa ini bersabar je mas kan, bukan hanya 3 episod yang Khidir ajarkan, berpuluh-puluh yang kita tahu apa banyak tentang rasa-rasa ini. Ya, Musa kan memang begitu ya mas kan. Dalam istilahnya Nabi Musa ini orang yang sari'ul ghadab, sari'ul fai'. Orang ni, Musa ini jenis orang yang mudah marah, cepat marah, lekas marah, tapi juga mudah mudah hilang marah itulah apa namanya. Ya mudah panas tapi mudah sejuk itulah. Itu okey tak okey? Cepat marah, cepat reda. Okey. Okey, Nabi kata ada 4 golongan manusia dalam hal ini. Yang pertama, susah nak marah, tapi bila dah marah, mudah nak sejuk. Okey tak okey? Nak marah susah, penyabar. Tapi bila dah marah kerana memang patut marah, ya sekejap aja kemudian ini paling okey. Nomor 2, orang yang susah nak marah, tapi bila dah marah, susah juga nak susah nak sejuk. Okey tak okey? Susah marah, tapi bila nak marah, Allahu Akbar, berminggu-minggu. Tak okey juga ya? Yang ketiga, cepat marah, cepat juga reda. Macam Musa tadi. Okey. Macam Musa tadi lah. Mudah marah, tadi. Sekejap aja. Yang keempat, cepat marah, tapi lambat nak sejuk. Cepat marah, 1 hari 3 kali marah. Tapi sekali marah, ya Allah, berjam-jam nak reda. Abi kata hanya ada 4 jenis manusia bab perkara ghadab. Jamaatan sendiri agak-agak diri ni masuk yang mana ya? Tanya sendiri. Jangan tanya orang lain yang tahu di sini. Saya ni agak yang masuk yang mana gambarnya ni.
Jangan masuk yang cepat marah, lambat. Allahu Akbar walillahil hamd. Baik. Bismillah, kita akan pelajari ayat yang ke-33. Betul ya? 33. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wala ya'tunaka bimathalin illa ji'naka bil haqq wa ahsana tafsira. Wala, dan tidaklah, ya'tunaka, mereka orang-orang kafir mendatangkan kepada engkau bimathalin, dengan perumpamaan, illa, kecuali, ji'naka, kami telah datangkan kepada engkau wahai Muhammad, bil haqqi, akan kebenaran, wa ahsana, dan yang lebih baik atau yang terbaik, tafsira, penjelasannya, urainya, keterangannya. Ayat ini lagi satu contoh penentangan, penolakan orang kafir terhadap Al-Quran. Ayat sebelumnya Allah jelaskan bagaimana cara orang kafir menolak Al-Quran. Mereka tak perhati, tak mau terima Al-Quran kerana Al-Quran kenapa turun sikit-sikit, kenapa tak sekali harung. Lalu Allah jawab, kan Allah sudah jelaskan. Sekarang pula mereka buat macam-macam lah, buat macam-macam alasan, macam-macam ayat, macam-macam contoh kepada Nabi bagi menafikan kebenaran Al-Quran. Tapi setiap kali alasan atau contoh yang dikemukakan oleh orang kafir untuk menafi kebenaran Al-Quran, Allah balas dengan contoh ataupun alasan yang benar, yang lebih kuat. Artinya, alasan orang kafir untuk menolak Al-Quran dengan mudah dipatahkan oleh Al-Quran itu sendiri. Baik, itu maksudnya. Saya ingin berikan beberapa contoh ya mas sekalian ya. Saya ingin memberikan contoh dalam ayat ini. Pertama, saya ingin bacakan apa kata Ibnu Katsir dalam tafsirnya. Ibnu Katsir berkata, wala yaquluna qawlan yu'ariduna bihil haqqa illa ajabnahum bima huwal haqqu fi nafsil amr wa abyana awdaha afsaha mimma qalatihim. Itu bukan ayat Quran ya, hanya bahasa Arab aja, tak payah Allah. Saya jadi ingat tu gelap pun ada. Masa masih menuntut, waktu saya ingat tahun 3. Lepas tu ada istilah KKN. KKN ni kalau di sini macam mungkin lawatan sambil kerja ke apalah. Jadi student dihantar ke kampung-kampung pedalaman untuk bagi khidmat kemasyarakatan lah. Duduklah dengan orang kampung, bantulah apa yang patut. Sungai ke apa ke bangun apa, dia bagi KKN. Kuliah kerja nyata maksudnya. 1 minggu. Berlima, situ 5 orang. Ya, kerana dianggap sebagai pelajar universiti, student pengajian Islam, dianggap semua pandai lah. Orang kampung sudah terlanjur menganggap pandai kerana pelajar fakulti pengajian Islam mesti pandai kan. Suruh jadi imam lah, suruh pada doa lah. Wah, tak semua pandai. Masalah orang kampung sudah dah yakin ini budak-budak walaupun muda mesti pandai. Kerana ini student mahasiswa pengajian Islam. Wah, tak semua pandai. Jadi digilir lah, takkan seorang aja jadi imam lah, suruh baca doa lah, ini ada baca khutbah lagi.
Jum'ah, khutbah tak boleh baca, berkhutbah bukan baca khutbah, kerana kena arang-arang sendiri. Jadi ada kawan saya dan kumpulan saya tu, dia sebenarnya ya kurang pandai lah, gitulah. Bahasa Arab kurang pandai ke apa, doa pun tak banyak. Tiba-tiba di majlis itu suruh baca doa. Salah dia, kenapa dia ini berdoa? Jadi doanya hanya Rabbana atina fil khayr, itu saja. Takkan depan orang kampung di surau yang penuh doa itu saja. Akhirnya dia baca doa, kita nak pecah perut pun ada, tapi malu. Dia baca cerita Arab, tajuknya Al-Hariq. Saya masih Al-Hariq, Al-Hariq itu mana kebakaran. Itu cerita Arab tu, Al-Hariqu. Saya masih ingat, karena melekat itu saya diajar tahun dah tingkatan 3 tu. Al-Hariqu, karena Muhammadun iman fi firasihi, data yaumin wa sa'atu asun wa laisa fiha sawkhun illa sulul khafir. Teruslah. Al-Hariq itu mana kebakaran. Jadi baca doa, Allahumma shalli ala Muhammad. Tiba-tiba mana kana Muhammadun iman fi firasihi. Amin, orang kampung. Amin. Wahai kawan saya tu baca, adalah suatu malam Muhammad sedang tidur. Waktu itu pukul 10. Malam sangat sejuk dan gelap gulita. Tidak ada suara kecuali suara peronda. Tiba-tiba Muhammad mendengar teriakan di luar. Kebakaran, kebakaran, kebakaran. Api, api, api. Fafataka subak, Muhammad pun buka pintu. Fatola minhu, lalu menyenguk. Yang orang kampung, amin, amin. Dia ingat apa kan? Kata saya, betul-betul awak dijahat, kata saya. Kau tipu orang kampung. Habis macam mana? Aku tak tahu doa, suruh baca doa. Itu aja lah. Dia pandai baca kisah Arab tu macam orang baca doa. Kana Muhammadun iman. Jadi sedih ya, orang Islam kena tipu orang Islam sendiri. Ya fahamlah. Itu pernah kali yang kedua. Tahun 79 ke apa salah. 9 kalau salah. 1979. Saya pernah pergi Malaysia waktu masih menuntut di Jakarta. 9 ke 80. Pergi Malaysia tengok family di Sungai Besar, Selangor sana. Saya punya family banyak di Selangor. Kakak, makcik, pakcik. Jadi ada kedai makan. Anak saya ikut kedai makan. Kedai makan tu tayang apa namanya TV. Kedai TV hitam putih ke apa waktu tu, tak salah. Hitam putih sangat. Yang bukan besar dia punya kotak tu lah. Macam akuarium ke apa tu. Remote pun tak ada, cucuk pakai kayu. Allahu Akbar. Lalu pasanglah video tu, nyanyi Arab. Nyanyi Arab, bahasa Arab kan Arab. Tapi dengan ya tak tahu bahasa Arab lah, yang minum-minum tak tahu bahasa Arab. Kemudian pasang kat tape recorder itu dengan nasi Arab. Semua pakcik itu, Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. Dalam hati saya, apa boleh Allah Akbar, Allah Akbar? Pasal nyanyi itu nyanyi Arab. Tak tahu tu nyanyi Arab tu, itu yang Raja Gelik Mesir tu. Apa namanya? Ummu Kulsum apa kan? Sekali dah ada TV itu ditayangkan dia punya video dengan geleknya lu. Astagfirullah. Aduh. Boleh ditipu betul lah. Itu nyanyi lah Pak Haji. Nyanyi itu pun maknanya pun tak apa-apa. Boleh Masya Allah. Astagfirullah. Kata Ibnu Katsir, mereka orang-orang kafir tidak mengucapkan suatu ucapan bagi menolak kebenaran Al-Quran, melainkan kami, kata Allah, pasti akan memberikan jawapan dengan yang lebih benar, yang lebih jelas, lebih nyata daripada kata mereka. Jika mereka buat perumpamaan, ini yang betul, Quran akan tunjukkan lagi, ini yang lebih benar. Saya beri satu contoh. Orang ini
kita buat kajian ni mas sekalian. Coba lihat surah Shad ayat 4 dan 5, dan kita nak bandingkan surah Shad ayat 4 dan 5 ni nanti dengan surah Az-Zumar. Tapi lihat dulu surah Shadnya. Coba dipampang kedua-dua surah ini. Nanti kita akan melihat bagaimana apa maksud ayat ini. Shad 4 dan 5. Kemudian yang satu lagi nanti kita akan surah Az-Zumar, ya. Surah Az-Zumar ayat 29. Coba. Inilah maksud ayat yang sedang kita pelajari ini. Sehingga nak tunjuk, nak bukti bahawa Quran ini benar. Dia tinggi, tak ada yang lebih tinggi daripadanya. Dia benar, tidak ada lebih benar daripadanya. Tak akan dapat dikalahkan oleh sesiapa. Baik, lihat dahulu surah Shad. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ini Allah menceritakan ucapan orang kafir. Surah Shad ayat 4 dan 5, Allah menceritakan ucapan orang kafir. Orang kafir buat perumpamaan, buat andaian. Wa ajibu an ja'ahum munzirum minhum. Dan mereka orang-orang kafir rasa pelik, rasa heran, takjub, aneh. An ja'ahum, kerana datang kepada mereka munzirun, seorang pemberi peringatan minhum, daripada mereka. Mereka rasa pelik. Macam manalah Allah ni kan maha berkuasa. Takkan Allah melantik utusannya untuk menyampaikan kehendaknya pada kita daripada manusia macam kita juga. Muhammad tu manusia macam kita, makannya sama dengan kita. Bagaimana mungkin ia dipilih oleh Allah untuk menyampaikan kehendaknya kepada kita? Mereka pelik. Merasa pelik karena bagaimana mungkin Allah memilih utusannya dari golongan manusia. Wa qalal kafiruna hadza sahirun kadzdzab. Dan berkatalah orang-orang kafir itu, hadza, ini Muhammad yang mendakwa dirinya Nabi itulah, yang cerita alam gaib lah, cerita masa depan lah, cerita kaum dahulu lah. Ini bukan utusan Allah ni. Ini orang yakni sahir. Apa tu? Ahli sihir. Dia magician tu. Kadzab. Apa tu? Dia ahli sihir dan juga dia kadzab. Pembohong. Apa yang dia kata pada alif hingga ya, bohong belaka. Mana mungkin manusia macam kita boleh tidur, boleh mengantuk, boleh penat, boleh sakit, boleh lapar, mendakwa diutus oleh Tuhan pula. Pembohonglah. Mana mungkin, kata mereka, aja'alal alihata ilahan wahida. Adakah ja'ala dia ni maknanya dia Nabi Muhammad itulah yang mengajarkan akidah tauhid inilah. Adakah dia Muhammad menjadikan al-alihah, alihah maknanya alihah, alihatan, Tuhan. Alihah itu jamak daripada ilahun. Kalau seorang mufrad ilahun, bentuk plural alihah. Adakah Muhammad tidak menjadikan Tuhan-Tuhan yang ramai? Ada Tuhan siang, Tuhan malam, Tuhan api, Tuhan air, Tuhan angin, Tuhan pokok, Tuhan. Bagi mereka Tuhan tu mesti ramai, tak boleh seorang. Karena urusan manusia banyak, maka Tuhan pun mesti banyak. Kalau seorang tak cukup tangan. Adakah Tuhan hanya seorang?
ilahan wahidah, sebagai Tuhan yang satu. Mereka rasa pelik kepada ajaran Muhammad. Kenapa Nabi Muhammad mengajarkan Tuhan itu hanya satu, sedangkan menurut mereka Tuhan itu mesti banyak, karena urusan kita banyak. Ada orang minta itu, orang minta ini, minta itu. Mana mungkin, mesti kena ramai lah. Samalah dengan orang Hindu ya jemaah sekalian. Orang Hindu Tuhannya banyak kan? Banyak. Banyakkah seorang? Ada kenalan orang Hindu? Oh, tak kenal eh? Kenal ya. Dulu saya banyak kenalan kawan Hindu masih belajar di Bali. Dan saya dah pergi Bali. Di Bali ni jamaah sekalian, kalau zaman nak beli barang, hingga hari ini pun, kadang nak beli barang, nak korek kedai itu, dan kedai itu belum buka. Dan kita tunggulah. Buka aja, walaupun kita dah buka, dan orang pun hari itu, kita tak akan dilayan nak beli. Selagi dia belum melakukan upacara-upacara ritual, doa lah, ini, mau borong lah tak akan dilayan. Bagi mereka, nomor 2 lah duit. Dia kena sembah Tuhannya dahulu. Jadi bila dah buat apa nah, doa macam-macam, barulah kita boleh beli, walaupun berapa rupi pun akan diterima. Dan duit itu akan ketuk-ketukkanlah di ke barang yang nak jual tu. Dan Tuhan yang diseru semasa buka kedai tak sama dengan Tuhan yang dia seru semasa sakit. Bila sakit ingin sembuh, Tuhan lain. Bila nak penglaris duduk kedai dah dibuka, Tuhan lain. Bila nak pergi pasar, baru nak pergi, Tuhan lain. Ingatlah orang Bali kan apa gendong, apa namanya? Buah-buah tu lah yang disusun. Sedang lagi pasar, itu singgah ke kuil. Tuhan lain yang dipanggil, yang dipuja. Jadi Tuhan mereka ramai. Banyak. Karena urusan mereka pun banyak, jadi kena banyak. Tak mungkin Tuhan itu hanya satu. Walaupun ketuanya hanya seorang. Tanya mereka, kau ketua seorang, Tuhan yang paling besar. Tahu namanya? Tak tahu? Tak apa. Kata mereka boleh suruh namanya Sang Yang Widi. Sang, S-A-N besar, Yang, Y-nya besar, Widi, W-E-W-I-D-H-I. Sang Yang Widi. Yang minta maaf, sekali minta maaf, kita orang Islam solat dalam bahasa Arab, lalu dimelayukan jadi apa? Solat bahasa Melayu. Sembahyang itu 2 patah kata. Sembah dan yang. Yang itu Tuhan yang paling besar. Sebab itu Dr. Hamka tidak suka menterjemahkan solat dengan sembahyang. Solat lah. Sembahyang itu bahasa orang Hindu. Itu bukan 1 patah kata, 2 patah kata. Sembah dan yang. Itu mana? Sang Yang Widi. Dan Sang Yang Widi itu Tuhan yang paling besar, ketua Tuhan lah. Kalau hanya menguruskan masalah sakit, Tuhan yang kecil-kecil je lah. Nak penglaris yang kecil-kecil. Itulah. Kalau bingung, kita bingung nak tahu apa nak ke suatu tempat, habis bingung, ya panggillah Tuhan yang khas untuk mengenangkan orang bingung. Ringkas kata, kepercayaan mereka, orang kafir dahulu pun macam tu lah. Tuhan mesti ramai, mesti banyak, memandangkan urusan manusia pun tidak sedikit. Nabi Muhammad datang menawarkan konsep Tuhan itu hanya satu, monoteism. Mereka berfahaman politism. Kan? Pada politism, politeos. Teos kan Tuhan. Tauhid. Jadi mereka kata pelik, mana ada Tuhan hanya satu. Inna hadza la syai'un ujab. Tengok. Sesungguhnya ini konsep ketuhanan yang satu, yang esa ini, la syai'un ujab. Apa itu? Sungguh sesuatu yang ujab. Tuh, shot ayat 5. Yang aneh, pelik, ajaib, tak masuk di akal, tak boleh diterima oleh akal sehat. Akal yang sehat, orang yang waras berfikir, yakni pastilah meyakini Tuhan itu ramai, seramai
hambanya. Tak mungkin hanya satu. Ini pelik. Itu perumpamaan, itu alasan mereka menolak ajaran Nabi. Faham ya? Lalu apa kata Allah? Ayat 33 yang tadi kita pelajari, setiap kali mereka mengumumkan alasan untuk menolak Al-Quran, Quran akan jawab dengan alasan yang lebih sahih. Kalau mereka kata ini yang logik, Quran memberikan alasan lebih logik. Itulah maksudnya ji'naka bil haq. Kami datangkan dengan yang benar wa ahsana tafsir. Apa jawaban Al-Quran terhadap perumpamaan, alasan, hujah orang kafir Quraisy yang memastikan Tuhan itu ramai? Quran jawab dalam surah Az-Zumar ayat berapa nih? 29. Kalau tak jumpa cari surah Az-Zumar selepas 28 insya-Allah dulu. Tengok bagaimana bijaknya Al-Quran. Ya memanglah Al-Quran itu benar. Jadi Quran tak akan dapat dikalahkan lah. Orang yang bercakap dengan Al-Quran pasti betul. Orang berhujah dengan Al-Quran pasti menang. Quran itu tinggi dan tidak ada yang lebih tinggi. Quran itu benar dan tidak ada yang lebih benar. Tengok Quran jawab, merespon hujah mereka. Daraballahu mathalan rajulan fihi syuraka'u mutasyakisun wa rajulan salaman li rajul hal yastawiyani mathala alhamdulillah bal aktsaruhum la ya'lamun. Perhatikan betul-betul. Tolongnya dua ayat itu digabungkan ya. Jadi karena ayat ini ada saling melengkapi. Jadi ibarat dialog. Ayat shot itu ucapan orang kafir, hujah orang kafir. Surah Az-Zumar ini jawaban Allah. Macam itulah. Tapi berada pada surah yang berbeza lah. Ya berlainan lah. Daraba telah membuat Allahu oleh Allah masalan perumpamaan. Tadi orang kafir mengemukakan hujah, alasan buat perumpamaan. Mana mungkin Tuhan hanya satu? Urusan kita banyak, Tuhan mesti juga ramai. Lalu Allah kata beginilah. Allah buat perumpamaan masalan rajulan, seorang lelaki. Maksudnya seorang hamba abdi. Rajul di sini merujuk pada seorang hamba abdi. Hamba abdi ke hamba saya ke? Hamba saya? Atau hamba abdi yang bahasa Melayunya? Boleh, dua boleh ya? Ya, hamba saya. Hamba saya. Hanya hamba saya. Lepas itu hamba dipakai oleh orang Pantai Timur, yang sahaya dipakai oleh orang selatan. Orang timur kan panggil saya hamba kan? Orang selain orang timur panggil sahaya, tapi di Bangsa jadi saya. Sama lah tu. Hamba, seorang hamba fihi syuraka, yang padanya seorang hamba ini dimiliki, dikuasai atau bertuan dengan syuraka. Syuraka jamak dari syarik. Syarik mana satu, syuraka ramai. Tuannya bukan seorang. Katalah tuannya ada 3 orang. A, B, C tuan dia. Dan tuan yang 3 orang yang berkuasa penuh kepada seorang hamba ini mutasyakisun. Apa tu? Mutasyakisun, saling berselisih, tidak sekata, tidak sekepala. Seorang hamba dikuasai, dimiliki oleh 3 tuan, di mana 3 tuan ini tidak sekata gaduh. Tuan A kata, wahai hamba Hadam, awak pergi pasar. Ya tuan, kena biasalah, kalau tidak kan dipukul oleh tuan A. Baru nak keluar rumah, B kata, Hadam masak rumah. Ya tuan, masak. Baru nak pergi masak, ya marahlah tuan A, kan suruh pergi masak. Baru nak pergi dapur, tuan C
khadam kemas katil atau pergi kebun. Coba nak tak pergi tak patuh kena pukul. Agak-agak mana 3 tuan yang nak dipatuhi? Tak boleh kan? Hamba ni mati berdiri je masih, bukan mati bukan mati kena corona, mati berdiri 2 hari. Pening tak pening? Pening bila punya 3 tuan dan 3 tuannya pula pasti tak selamat. Allah umpamakan ni orang musyrik macam tu lah umpama dia. Orang musyrik tu umpamanya seperti seorang hamba yang punya banyak tuan dan tuannya berselisih. Beza dengan warajulan dan seorang hamba salaman yang berserah diri hanya lirajulin kepada seorang tuan. Mana yang lebih tenang bekerjanya? Tentulah yang menghamba dengan seorang tuan. Tenang. Walaupun disuruh sami'na wa ta'na, sami'na wa ta'na. Ini 3 orang, jangan 3 orang, 2 orang pun pening. Minta maaf jika ada contoh. Katalah ada pramuwisma. Ada pramuwisma bekerja di rumah seseorang. Antara mem besar dan bos besar gaduh. Arahannya tak pernah sama. Masing-masing berebut kekuasaan menguasai pramuwismanya. Mem punya suruhan lain, bos besar suruhan lain. Coba mana dipatuhi? Demam budak ni, orang ni. Tunggulah. Mati berdiri, lari mungkin tak tahan. Itu baru 2 orang. Orang musyrik tengok, tak pening macam mana orang musyrik yang punya banyak Tuhan ini. Tuhan malam ada, Tuhan siang ada, Tuhan pagi ada, Tuhan petang ada, Tuhan hari Selasa ada, Tuhan hari Tuhan niaga ada, Tuhan musafir ada. Tiap hari saya katalah orang nak pergi ke manalah, ke JB. Dari KL nak pergi ke JB. Teruslah sampailah ke LA sana atau LA sana, tiba-tiba perasan pula dompet tak bawa, lesen tak bawa, IC tak bawa, tertinggal. Sebab dia nak pergi JB 1 minggu, bawa kereta nak pergi Johor Bahru 1 minggu, tak bawa lesen, tak bawa IC. Macam mana agaknya? Rasa selamat atau tidak? Tak rasa selamat. Pasti dia ingin balik kan, ambil dompet kan. Nak balik, Tuhan yang sama kata jangan balik. Orang nak musafir pantang balik ke rumah. Kalau awak balik ke rumah, naas. Kami tu ni tak jadi balik. Nak pergi juga. Nak pergi pula ingat, ini bahaya. 1 minggu awak nak pergi Johor, tak tahu sama berkali no. Nak kena saman tak mau. Nak patah balik tidak. Nak pergi pun tidak. Terpacaklah di KLA itu. 1 bulan terpacak kelaparan. Itu baru tengok. Pasal apa? Dalam kapal ini ada syirik. Faham tak? Coba kalau dia tidak percaya seperti itu. Mau balik ke, mau pergi pun, ya tak ada masalah kan. Hari Selasa ke hari Isnin ke. Saya nak nak buat bangunan baru lah, office baru. Jadi letakkan batu pertama yang paling baik hari apa ya Tuan? Oh, hari Isnin. Oh ya, hari Isnin. Hari Isnin pukul berapa? Pukul 8. Pukul 8 paling bagus. Masalahnya hari Isnin tu pukul 8 tu tak boleh. Kalau hari Selasa boleh tak pukul 8? Oh, tak boleh. Hari Selasa tak boleh pukul 8. Kalau hari Selasa pukul 3 pagi. Ya 3 pagi pun 3 pagi lah. Tapi masa 3 pagi mana letak batu as 3 pagi. Tapi ada syarat yang lain. Kalau 3 pagi mesti semua hanya pakai seluar pendek. Tak boleh pakai ini. Tak pening macam mana coba? Kenapa tidak hanya yakin bahwa Allah lah yang memberikan rezeki, yang memudahkan rezeki, yang menyebabkan rezeki, yang beri manfaat? Ini percaya hari lah, percaya angka lah, percaya Allahu Akbar walillahil hamd. Percaya nombor lah, bukan main takut pada nombor 13. Sehingga kalau orang nak bagi duit 12,000 dengan 13,000, nak 12,000. Punyalah.
Awak nak beli ini berapa ni dah? Dah. Kalau nak ini harga dia apa namanya 13,000. Kalau awak yang ini saya nak yang 15,000. Beli 13,000 tak mau, takut. Coba. Pasti pening kepala dia. Terlalu banyak Tuhan dia. Tuhan jaga rumah, Tuhan jaga nasib. Cukup takut beli rumah karena rumah itu pada T-junction. Hai. Kenapa takut ya? Walau murah. Murah pun tak nak belilah. Murah lah. T-junction. Tahu T-junction tu pintu dia menghadap ke jalan. Jadi rezeki dia keluar aja. Kenapa tak berfikir sebaliknya? Rezeki masuk. Tak apalah you buat rumah tu. Nanti rumah you awak sengit lah. Kiblatnya sikit-sikit. Pasal dapat petua daripada sifu dari mana? Daripada Tiongkok sana. Daripada Peking, negeri Tiongkok. Itu syirik. Syirik hari ada, syirik asbab ada, syirik itu ada, syirik malam. Lahir bayi aja tu macam-macam syirik. Takutlah. Melahirkan anak syirik macam mana ni, macam nak apa? Nak tanam apa nama itu? Apa usus ni? Uri. Ya Allah, ya Tuhanku, punya pecah itu dengan nilai itu, dengan pisau, dengan gunting, dengan benang, dengan jarum, dengan payung, dengan ini. Allahu Akbar. Ini orang Islam ke orang Hindu? Itulah. Itu maknanya belum percaya bahawa dia sebenarnya bukan bertuhankan satu. Ibarat kita jadi hamba, bukan punya tuan satu, tapi tuannya banyak. Kalau tidak nanti ini, kalau tidak. Subhanallah. Kena bubuh jarum tu benang. Kemana-mana maknya karena masih pantang kena bawa gunting. Tak boleh pakai baju yang menyala-nyala. Kenapa kena benang? Ya, cita-cita dahulu orang sederhana. Bila besar nanti jadi penjahit. Sederhana sih. Jangan, ya mas sekalian, jangan. Itu syirik. Dan orang syirik pasti hatinya gelisah. Jadi Allah jawab, inilah jawaban dia. Sekarang kamu kata Tuhan yang paling logik, paling bagus, paling elok, membuat orang tenang itu Tuhan yang banyak. Karena mengurus urusan yang banyak. Lalu Allah buat perumpamaan. Allah jawab, sekarang kamu fikir. Bila kamu jadi seorang hamba, kamu memilih jadi hamba kepada seorang tuan atau kepada banyak tuan yang gaduh. Tengok. Jawaban Quran tu betul-betul apa ya? Ahsanu tafsira. Apa? Lebih baik penafsirannya, lebih jelas, lebih nyata. Bermakna Al-Quran ini tak akan mampu dikalahkan ya mas kalian. Quran ini kuat. Syaratnya kita yakinlah. Apapun masalah penentangan, penolakan atau apa sajalah, pasti dengan mudah dipatahkan oleh Al-Quran. Ini jaminan Allah Subhanahu wa taala. Wala ya'tunaka bimathalin illa ji'naka bil haq wa ahsana tafsira. So faham ya kaitan surah Shad dengan surah Zumar? Faham ya? Jadi itu kan. Baik, sekarang contoh yang kedua. Apa alasan orang kafir? Dan apa jawaban Allah Subhanahu wa taala? Lihat dalam surah Yunus ayat 18. Ya, saya nak tafsirkan ayat ini hanya berikan contoh-contoh Al-Quran saja, tidak lebih daripada itu nanti. Yunus ayat 18. Surah yang ke 10. Surah yang ke dasar. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
Wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum. Dan mereka orang-orang kafir musyrik itu mengabdikan diri menyembah daripada selain Allah. Selain Allah itu ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum, apa yang tidak memberikan menimpakan madarat pada mereka atau menghilangkan madarat daripada mereka, dan tidak mereka dan ia memberi manfaat. Selain Allah itu tidak mampu menghilangkan madarat dan tidak mampu memberikan manfaat, lemah. Sampai begitulah. Wa yaqulun, dan mereka orang-orang kafir musyrik itu berkata, yaqulun bukan hanya berkata ya mas sekalian, yaqulun juga bermakna berkeyakinan. Itulah. Yaqulun bukan hanya bercakap, berkata, tapi berkeyakinan. Apa kata keyakinan mereka? Sebab ketika mereka menyembah selain Allah, sebab patung ke, sebab pokok ke, sebab batu ke, haula'i syufa'auna indallah. Apa tu artinya? Haula'i syufa'auna indallah. Orang-orang ini atau semua inilah nanti yang akan memberi syafaat kepada kami indallah, di sisi maknanya orang kafir Quraisy ini percaya atau tidak adanya Allah ya? Orang kafir Quraisy. Orang kafir Quraisy percaya. Dia percaya adanya Allah. Tetapi sebab itu apabila mereka ditanya siapa yang cipta langit, mereka kata Allah. Tapi mereka percaya juga adanya Tuhan selain Allah yang berhak disembah. Itulah syirik namanya. Percaya Allah ada, percaya Allah yang menciptakan bumi langit dan isinya. Tapi mereka juga percaya ada selain Allah yang berhak disembah, dipuja. Bila punya hajat bukan terus kepada Allah, kepada patung. Sebab itu mereka sembah selain Allah itu, keyakinan mereka, Tuhan-Tuhan inilah nanti yang dapat menolong kami di sisi Allah. Jadi jika Allah nanti tanya macam-macam, inilah kami dah siapkan lawyer paling hebat ni. Pelik ya pikiran dia. Tuhan-Tuhan tu dianggap peguam bela nanti, syufaat, memberi syafaat. Lalu Allah, itu keyakinan ya, bukan ni yaqulun tu jemaah sekalian. Qala yaqulu dalam Quran ni satu di antaranya yakni yakin. Bukan hanya ucap. Alladzina qalu Rabbunallah. Orang-orang yang berkata Tuhan kami Allah. Itu bukan sekadar bercakap Tuhan kami Allah, yakin bahawa Tuhannya adalah Allah. Kepada orang yang punya keyakinan seperti itu, bahawa ada selain Allah yang boleh membela mereka di akhirat nanti, iaitu mereka kena sembah masa di dunia, Allah suruh Nabi memberi jawapan, menjawab. Kul, katakan Muhammad, beritahu pada mereka ini, atunabbi'unallaha bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard. Tadi ya. Oh, baca aja, tengok aja, jumpa itu. Katakanlah, atunabbi'unallah, adakah kamu hendak memberitahu kepada Allah, wahai orang kafir Quraisy, kalau kamu meyakini bahawa patung-patung kamu ini nanti akan memberi pertolongan kepada kamu di hadapan Allah, apakah ini bermakna kamu nak bagi tahu kepada Allah apa-apa yang Allah tidak ketahui di langit dan di bumi? Tengok. Itu kan jawapan yang luar biasa itu. Mereka yakin Tuhan-Tuhan mereka itulah yang akan menolong mereka kelak. Bermakna kalau mereka meyakini Tuhan-Tuhan mereka itu akan menolong mereka, mereka kurang yakin bahawa Allah mampu menolong mereka. Tuhan inilah yang mampu beri kami kesenangan, Tuhan inilah yang mampu menyembuhkan penyakit kami, Tuhan inilah yang mampu beri rezeki tahun. Kan itu keyakinan mereka. Lalu Allah suruh Nabi beritahu Muhammad, bagi tahu pada dia orang ni,
Apakah keyakinan kamu itu bermakna kamu nak memberitahu kepada Allah sesuatu yang Allah tak ketahui? Kan Allah tu maha mengetahui, dia yang bagi kamu sakit, dia yang akan bagi kamu sehat. Tiba-tiba kamu minta sehat kepada Tuhan kamu, tak kepada Allah. Apa ini bermakna kamu fikir Allah tak tahu? Tidak mengetahui apa yang di langit dan bumi. Subhanahu wa ta'ala amma yusyrikun. Maha suci Allah daripada apa yang mereka syirikkan. Baik, dari jawapan itu pun sebenarnya alasan mereka sudah dapat dipatahkan. Ada lagi, tapi Allah Subhanahu wa taala jemaah sekalian ya, tetap memberikan kepada mereka kebebasan. Bak kata orang beginilah kalau dalam bahasa hujah ya. Walaupun pendapat orang itu salah, tapi pihak lawan tetap memberikan peluang untuk mengemukakan alasan. Gitulah. Walaupun pihak lawan itu salah, tetap saya diberi peluang, ruang untuk mengemukakan alasan. Biar mereka sendiri akhirnya mengetahui bahwa alasannya lemah. Gitulah. Jadi istilahnya tidak ada paksaan lah. Bak kata orang mau tegakkan benang basah pun sila lah. Macam itulah ibaratnya. Baik, apa jawaban Allah? Kalau dalam bahasa mudahnya beginilah. Wahai orang kafir, tak apalah. Kalau kamu percaya bahwa Allah ni ada sekutu yang berhak kamu sembah karena boleh memberi kamu manfaat dan madarat, yang mana Allah tidak mampu memberi kamu manfaat dan madarat, okeylah. Tapi tunjukkanlah apa buktinya bahwa Tuhan-Tuhan kamu itu layak dipanggil Tuhan. Kan mereka meyakini patung itu layak berhak dipanggil Tuhan. Lalu Allah tanya kepada mereka, apa buktinya, apa alasannya? Itu dijawab oleh Allah dalam surah Al-Ahqaf ayat 4. Coba lihat. Al-Ahqaf ayat 4. Surah yang ke 46. Jadi Yunus 18, mari kita cross checkkan dengan Ahqaf 4. Seakan-akan Allah berfirman begini, wahai manusia yang menyembah patung, menyembah selain aku, yang menganggap ada Tuhan selain aku, yang berhak kamu sembah, sekarang tunjukkanlah kepada aku apa alasan kamu menganggap ia sebagai Tuhan. Itulah. Diberi peluang, kesempatan untuk memberikan alasan. Allah berfirman, Qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni madza khalaqu minal ard am lahum syirkun fis samawat utuni bi kitabim min qabli hadza أو آثرة من علم إن كنتم صادقين. Ahqaf 4. Kul, katakan wahai Muhammad, beritahu pada mereka orang kafir Quraisy itu, ara'aitum akhbiruni, beritahu oleh kamu wahai orang kafir Quraisy, tolong beritahu kepada aku, ma tad'una, tentang Tuhan-Tuhan yang kamu seru min dunillah selain Allah itu. Patung-patung, pokok, apa sajalah yang kamu yakini sebagai Tuhan yang kamu sembah itu, tolong beritahu aku.
Aruni, tunjukkan kepada aku, perlihatkan kepada aku, madza khalaqu minal ard, apa yang mereka telah ciptakan dari tanah. Coba tanya pada mereka, Muhammad, baik orang kafir, kamu sembah patung? Iya, ini Tuhan kami. Salah satu syarat untuk jadi Tuhan yang berat sembah itu mesti punya sifat Al-Khaliq. Ingat ya, dalam Al-Quran setiap kali Allah memberitahu kita bahwa Dia Tuhan yang berhak disembah, salah satu sifat yang Allah selalu sebut yakni Al-Khaliq. Apa dia agaknya? Maha Pencipta. Ingat, sifat Allah ada 99, Asmaul Husna maksud saya. Salah satu sifat 99 yang Allah selalu sebutkan dalam Al-Quran untuk memberitahu kepada hambanya bahwa Dia itu satu-satunya Tuhan yang berhak disembah karena Dia punya sifat Al-Khaliq. Masih ingat dulu apa makna Khaliq? Pengertian Khaliq itu apa makna? Mang yang mencipta. Banyak di sini pun banyak pencipta lagu, banyak pencipta lagu, banyak. Lagu tu menang, siapa yang mencipta? Mana Khaliq boleh baca. Apa Khaliq? Lu pengertiannya? Abda'ahu min adamin. Khaliq itu benar zat yang mencipta, yang mengadakan. Apa fi'il madinya apa ya? Fi'il madinya khalaqa. Madi. Khalaqa, yang Melayu kata mencipta itulah. Sebetulnya makna khalaqa ini mengadakan sesuatu dari tiada. Mengadakan sesuatu dari tiada. Kita ni ada, bumi langit ada, tapi adanya bumi langit karena diadakan, dan ia diadakan daripada tiada. Nah, zat yang berkuasa mengadakan sesuatu daripada tiada itu namanya Khaliq. Alam lah, alam ya, al-alam, al-alam, al-alamu, alam semesta inilah. Yani khalaqahu min adamin. Bahasa Arabnya. Alam ini khalaqahu min adamin. Apa tu? Alam yani khalaqahu. Apa khalaqahu tadi? Telah mencipta dia ni dia Allah. Hu. Khalaqat dia Allah telah mencipta. Nya. Alam mana? Dia Allah telah mencipta alam min daripada adamin. Tiada. Adam tiada, bukan Adam. Kalau Adam nama Nabi. Adamin. Ini fahaman Islam. Ini Muslim. Kita. Adapun orang etis, jemaah sekalian, orang etis dia kata begini, al-alamu sama dengan atas, khalaqa, hu-nya tidak ada. Ada, min pun tidak ada. Khalaqahu ada, minnya yang tidak ada. Adamun. Ini etis. Kafir lah. Ini etis, ini Muslim. Bezanya hanya ada min, ada tidak ada. Apa yang di atas tadi? Kalau orang mukmin meyakini al-alamu khalaqahu min adam. Alam semesta ini Allah menciptakannya daripada tiada. Nah, zat yang punya kuasa menciptakan sesuatu dari tiada itu namanya Khaliq. Sementara orang kafir atau orang etis yang tidak percaya Allah, kalau ditanya alam itu macam mana? Oh, al-alamu khalaqahu adamun.
Alam itu alam lah, khalaqahu, telah menciptakannya, nyaninya alam, adamun, ketiadaan. Adamun ini jadi subjek, pening ke? Okey. Hu ini objek. Tahu objek? Objek. Adamun ini subjek. Jadi terjemahnya macam mana? Alam itu telah menciptakan dia, atau dalam bahasa Melayu dimajhulkan. Alam itu dicipta oleh ni tiada. Boleh diterima fahaman seperti ini? Benda yang tiada boleh mengadakan sesuatu jadi ada. Boleh. Sebab itu kalau tanya orientalis atau tanya etis, macam mana alam ni? Ya, ada. Dari mana? Daripada tiada. Siapa yang menciptakan? Ketiadaan. Ketiadaan itulah yang mengadakan benda jadi ada. Sebab itu bila alam nanti sudah tiada, ya kembali kepada tiada, tak ada cerita selepasnya. Selesai sudah. Kan begitu fahaman orientalis. Fahaman etis. Boleh diterima? Kape kalau diterima. Mana akal yang waras tidak boleh menerima benda yang ada diadakan oleh tiada. Macam mana ketiadaan boleh mengadakan ada? Kalau fahaman Islam, benda yang ada alam semesta diadakan oleh Allah yang maha ada dari tiada. Nah, Allah yang mengadakan sesuatu daripada tiada, itu namanya. Nah, dalam ayat ini orang kafir tadi dicabar. Wahai orang kafir, kamu kata Uzza, Lata, Manat, pokok itu Tuhan. Ya. Baik, kalaulah itu Tuhan, syarat untuk jadi Tuhan yang disembah itu mesti Khaliq, mampu mengadakan sesuatu dari tiada. Lalu Allah tanya dalam ayat tadi, apa? Aruni madza, apa tadi? Ayat tu. Aruni madza khalaqu minal ard. Tunjukkan oleh kamu apa yang Tuhan-Tuhan kamu telah ciptakan daripada tanah. Coba apa hasil karya patung tu? Agar mampu patung menunjukkan track recordnya. Lalu patung yang besar yang matanya terbelah tadi kata, "Ya, aku telah mencipta semut." Ada? Dia sendiri pun dicipta. Dia sendiri pun dilukis, diukir. Bahkan kalau ada orang nak menyembahnya pun belum boleh. Ada orang nak sembah dia, jangan, yang mungkin minggu depan sebab telinga belum siap. Padahal macam tu juga. Cat belum kering, jadi mata belum nampak, nanti awak datang mata tak nampak. Coba apa yang pernah dicipta. Okeylah, orang Nasrani sembah Nabi Isa. Katalah orang Nasrani sembah Nabi Isa, sebab Nabi Isa dianggap sebagai anak Tuhan yang berhak disembah. Lalu Allah tanya, jika Isa itu betul-betul Tuhan yang berhak disembah, kata Allah dalam ayat inilah, tolong tunjukkan kepada aku apa yang Isa pernah ciptakan daripada bumi. Ingat ya, mencipta maknanya tadi mengadakan sesuatu dari. Coba apa yang Nabi Isa pernah ciptakan? Tak ada. Mungkin Nasrani kata, tak, Isa pernah menghidupkan orang yang mati. Betul, Quran pun mengatakan begitu. Tapi Isa kata, wa uhyil mauta biidni. Aku akan hidupkan yang mati dengan izin dia. Bukan kena Nabi Isa. Jadi syarat utama yang perlu dipenuhi oleh sesuatu yang berhak dianggap sebagai ilah, yang berhak disembah, ia mesti Khaliq. Tapi tak ada pun track record. Si patung boleh buat kendi ke, Uzza, Lata boleh buat cawan ke, buat nyamuk jauh sekali lah. Tak ada kan? Tak ada. Nabi Isa, manusia, kekasih Allah, Nabiullah, Ruhullah,
yang dianggap sebagai Tuhan. Allah tanya, kalaulah kamu tetap meyakini Isa itu sebagai Tuhan selain aku, yang berhak kamu sembah, aruni, tunjukkan pada aku, kata Allah, apa yang Isa pernah ciptakan. Sebab syarat untuk jadi Tuhan mesti khalik. Isa tak pernah buat apa, dia sendiri pun dicipta. Faham ya? Tengok bagaimana hujah Al-Quran betul-betul membungkam mereka. Ini yang katakan mematahkan tadi. Atau kalau tidak, beginilah, amlahum syirkun fis samawat. Tak apalah kalau mungkin tak boleh cipta apa-apa ke, tak boleh cipta itu, atau paling tidaklah dia ada syirkun. Apa syirkun? Lahum syirkun. Atau Tuhan-Tuhan kamu tu ada syirkun fis samawat. Apa syirkun tadi? Sekutu kan? Okeylah, saya mudahkan pemahaman bahasa sekarang. Tak apalah kalaulah Tuhan kamu tak mampu cipta gunung, tak mampu cipta matahari, tak mampu cipta bulan. Atau paling tidaklah Tuhan-Tuhan yang kamu sembah itu mungkin pernah punya saham ke dalam penciptaan bulan. Pernah mungkin buat bagi simennya ke. Pernah buat sedikit. Tak ada share kan? Ada? Masya Allah, itulah jawaban Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi ingat, alasan yang kamu nak berikan itu mesti utuni bi kitab, mesti berdasarkan kitab, bukti yang nyata, bukti yang nyata min qabli hadza, sebelum ini, au atharatin min ilmin, ya, ataupun saya berikan ilmu. Inilah cara Al-Quran mematahkan hujah orang-orang kafir yang menolak kebenaran. Mafhumnya, Tuhan yang berhak disembah itu hanyalah Tuhan yang punya sifat khalik. Sementara yang punya sifat khalik itu hanya Dia, Allah. Selain Allah apa namanya? Kalau khalik itu hanya Allah saya berhak, selain Allah termasuk malaikat, apa namanya? Makhluk. Selain Allah namanya makhluk. Malaikat itu makhluk yang sekalian. Saya tak boleh disembah. Yang boleh disembah itu hanya khalik. Mengadakan, apa tadi khalik? Khalik tadi? Khalaqahu min adamin. Bukan khalaqahu adamun. Kalau orang tidak percaya Tuhan, alam itu khalaqahu adamun. Alam dicipta oleh ketiadaan. Islam kata alam itu dicipta oleh Allah dari ketiadaan. Jadi sebelum alam ada, apa yang ada? Allah seorang leh. Tak ada apa-apa. Lalu Allah mencipta alam semesta dari apa bahannya? Apa bahan yang Allah gunakan untuk mencipta alam semesta? Bahan yang Allah gunakan untuk alam semesta. Alam semesta bukan diri kita, alam bumi langit dan isinya. Apa? Bahan. Okey, kalau apa bahan yang Allah gunakan untuk mencipta kita? Tanah. Apa bahan yang Allah gunakan untuk cipta jin? Api. Apa bahan yang Allah gunakan untuk cipta malaikat? Nur. Apa yang bahan yang Allah gunakan untuk cipta bumi langit dan isinya? Tiada. Kosong. Jadi alam dan semesta ini muncul daripada ketiadaan atas kehendak Allah. Begitulah maksudnya. Dan itu memang hanya perlu diyakini ya mas sekalian, tidak boleh difahami dengan akal karena akal tak mampu. Sains sehebat manapun hanya mampu mempelajari benda yang dah wujud. Yang belum wujud, yang wujud itu pun belum semuanya. Benda yang dah ada itu pun belum semua dapat difahami. Ya, contohnya alam semesta yang luas ini. Kan belum semuanya dapat dimengerti. Hanya ya sebagian kecil aja lah. Pernah saya katakan dahulu, jika alam semesta ini katalah dikumpulkanlah, bumi, langit dan semua kreatif menjadi satu, dilonggok di satu tempat, lah. Janganlah berpisah-pisah, bulan, matahari pisah, longgok, dimampat satu.
Dia hanya memenuhi, ini menurut para pakar, dia hanya memenuhi 5% saja daripada keluasan alam semesta. 5%. Mana 95%? Tak tahu apa isinya. Itu jika penuh. Sehingga alam semesta ini sebenarnya, universe yang sangat luas ini, menurut para pakar, masih terlalu banyak yang belum dapat diketahui apa sebenarnya. Tapi diyakini ada. Sesuatu yang diyakini ada, tapi belum diketahui akan hakikatnya. Itu yang ada ni lah. Yakin benda itu ada, tapi belum ketahui, belum difahami. Apa namanya itu ya? Apa namanya tu? Ya, mereka punya istilah sendiri yang menunjukkan kebingungan mereka. Dulu pernah saya nyatakan. Saintis pun, ya, yang saintis sendiri bingung, sehingga punya istilah yang pelik-pelik. Yakin ada, tapi belum diketahui dengan pasti. Mereka ada dua istilah, yakni black energy sama black matter. Sebab saintis ini bila bingung hanya gunakan dua istilah. Kalau tidak black, ya dark, itu ajalah. Dark energy bukan black energy. Dark energy dan dark matter. Kalau black hole tu. Jadi alam semesta rupanya diisi oleh dark energy. Energy yang dark bukannya gelap ya, yang mereka belum tahu. Tapi peranannya sangat dahsyat. Sangat dahsyat. Itu baru alam semesta, universe ni. Sedangkan mereka meyakini bukan hanya adanya universe, mereka meyakini adanya multiverse. Bayangkan, lagilah dahsyat. Bukan hanya universe, ada multiverse. Alam jin ada tidak? Ada. Alam malaikat? Ada. Alam barzah? Ada. Tok nenek moyang kita yang sekarang dah ada? Di alam yang sama dengan kita atau tidak? Lain kan? Kalau itu alam bukan hanya satu, bukan universe, multiverse. Mereka yakin kewujudannya, tapi belum mampu memahaminya. Gitulah maksudnya. Sebab itu tidak semua yang kita yakini bermakna kita telah memahami. Justru ketika kita tak mampu memahami itulah kita wajib meyakininya. Begitulah sebenarnya orang yang bijak tu. Tapi kalau orang yang degil, selagi akal saya tak mampu, saya tak percaya. Itu bukan menyembah Allah namanya, menyembah akal ya, menyembah akal. Jadi ini balasan Allah. Cukup jelas. Tak apalah kalau kamu tetap berdegil, mendakwa bahawa ada Tuhan selain aku, katalah Isa lah. Kalau kamu tetap berkeras, Isa itu sebagai Tuhan yang berat kamu sembah, tak apalah. Tapi tolonglah buktikan apa alasannya. Tolong tunjukkan pada aku, beritahu aku apa yang pernah dicipta oleh Isa. Sebab syarat untuk layak jadi Tuhan yang berat sembah itu mesti Khalik. Sekarang ada tak rekod yang Isa ni pernah Khalik? Apa yang dicipta ya? Tak ada. Kalau begitu dia tak layak. Begitulah. Kalau Nabi Isa pun tak layak disembah, tak layak diakui Tuhan, apalagi hanya lembu. Begitulah maksudnya. Jadi agama ni cukup Allahu Akbar. Ya fair lah, dalam hujah fair lah kan. Tak apalah kalau kamu ni tolong buktikan kan fair. Hujah antara, dialog antara, debat antara Nabi Ibrahim dengan Namrus. Ui, sangat fair jemaah sekalian. Diadili, macam-macam Namrus. Kan Nabi Ibrahim didakwa. Ibrahim, engkaukah yang menghancurkan Tuhan kami? Nabi Ibrahim tak kata iya, tak kata tidak kan? Nabi Ibrahim mengatakan bal kabiruhum hadza. Bahkan tu yang kabir, yang apa? Yang paling besar tu. Adakah engkau yang menghancurkan Tuhan-Tuhan kami, wahai Ibrahim? Ibrahim tak kata iya, tak kata tidak. Ibrahim kata bal kabiruhum hadza. Ya, tanyalah yang paling besar. Kau yang besar tak?
Tak cedera pun. Lagi pula tu kapak dia di pangkau dia. Tanya. Siapa ada tanya yang besar atau tanya yang hancur tu? Siapa? Tanya dia. Siapa yang hancur kamu? In kanu yantikun, kata Ibrahim. Jika mereka boleh cakap, tanya je lah. Relax Ibrahim menjawabnya. Tak takut pun. Mereka semua termenung. Nukisu. Mereka tunduk sambil kembali pada diri. Memikirkan jahat Ibrahim. Ibrahim kata, iya ya. Ibrahim tak mengaku. Ibrahim suruh tanya sendiri. Tapi kalau kami tanya sendiri pada patung imam yang dah hancur atau yang belum hancur, mereka tak boleh jawab. Macam mana ni? Lalu mereka dengan jujur kata, Ibrahim, kamu tahu kan bahawa patung-patung ni tak boleh bercakap. Macam mana kamu suruh kami tanya mereka? Ini yang kemudian Nabi Ibrahim, ini macam peluang. Kalau dalam bahasa perdebatan macam bola tanggung lah, tinggal pukul aja lah. Ibrahim kata, kalau kamu dah tahu patung itu cakap pun tak boleh, kenapa kamu sembah? Kan senang dah. Tengok baca perjalanan Ibrahim. Cukup rileks Ibrahim menghadapi rajanya. Karena dia tahu dia berada di pihak yang benar. Macam-macam alasan, hujah yang dikemukakan dapat dengan mudah dipatahkan. Baik, begitu ya cara Al-Quran mematahkan hujah mereka. Dan lagi satu ayat surah Yasin, tak tengok pun tak apa karena sudah hafal. Ini paling mudah surah Yasin, dalam satu ayat saja, yakni ayat 78 dibalas oleh Allah dengan ayat 79. Hujah-hujah macam inilah jemaah sekalian yang membuat kita sangat kagum dengan Al-Quran. Macam itu Al-Quran membimbing kita berhujah ya. Menegakkan kebenaran ini sebenarnya relatif sangat mudah jemaah sekalian. Sangat mudah dan tidak penat. Berbeza dengan menegakkan kebatilan. Penat dan karena salah. Benar ni relax, sangat relax. Quran diserang macam-macam daripada dahulu hingga sekarang, tapi relax sekali. Tengok jawapan Al-Quran, cukup relax, santai, selamba. Selamba ke dua lamba? Dua lamba bahkan. Tak selamba macam mana? Jawapan Quran, baca ya. Yasin 78, 79. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqah qala man yuhyil 'izama wa hiya ramim. Dan dia orang kafir bagi kami membuat perumpamaan dengan angkuh mereka jumpa Nabi, buat perumpamaan, buat perhujahan. Wa nasiyal haqah, sedangkan mereka melupai akan penciptanya. Dengan angkuh dia membawa seketul ke sebatang takkan seketul tulang, sebatang, sekerat, sepinggan. Mana kalau gearbox sepinggan lah. Sambil dia kata man yuhyil izam wa yarami. Muhammad, kamu ni macam-macam lah. Ada ke orang mati hidup semula, orang mati hidup semula. Tak percaya langsung. Sekarang saya nak tanya awak Muhammad, siapa yang akan menghidupkan tulang ini? Tulang itu dipegang di tangannya tu. Man yuhyil izam, siapa yang akan menghidupkan tulang ini? Wa hiya ramim, sedangkan tulang ini dah ramim. Mana ramim? Repot. Tapi saya diberitahu anak kawan tu namanya Romim, tak tahu apa sebabnya. Bagi anak ya mungkin baca Al-Quran cantik namanya Wahia Romim, bagi nama anak Romim aja lah. Romim tu hanya hancur hancur lebok, repot. Ya tahulah, mungkin masa bersalin mungkin hatinya berkecai, tak tahulah, mana tahu. Muhammad, aku tanya pada kamu, kamu kata orang mati hidup semula, dan aku tidak percaya sama sekali. Sekarang aku nak tanya pada kamu, tolong bagi tahu aku siapa yang hidupkan ni tulang ni, tulang yang dah reput ni, siapa yang akan menghidupkan? Tengok jawapan Allah, cara Allah menafikan hujah-hujan. Qul,
Muhammad, jawab Muhammad. Bagi tahu dia. Yuhyiha, yang akan menghidupkan tulang yang dah reput di tanganmu itu, alladzi ansha'aha awwala marrah. Zat yang menciptakannya kali pertama. Allah tak suruh kata Nabi jawab yang berikan Allah, tak. Sebab kalau Nabi kata yuhyihallah, yang akan berikan Allah, mereka tak percaya. Mereka percaya Allah, tapi mereka tak percaya Allah akan menghidupkan, kan itu kan? So itu jawapannya, yang akan menghidupkannya yakni siapa yang menciptakan kali pertama lah. Jadi cari oleh kamu siapa yang menciptakan tulang itu tadi. Mereka akan pikir, iyalah tulang ini tulang atuk aku, semalam aku korek. Tulang atuk. Jadi atuk dari atuknya, atuk dari atuk, atuk dari atuk. Biar sendiri sampai jumpa. Nanti kan dia bingung sendiri. Sampai suatu peringkat pasti akan berhenti. Mesti ada tulang manusia yang tidak daripada manusia. Mesti ada yang biar dia menemukan sendiri. Yang macam ini yang pasti bukan Lata, bukan Uzza, bukan. Tengok bagaimana Al-Quran. Biar mereka menggunakan akal sehat dan akal warasnya. Jadi cukup mudah. Quran tidak menyatakan Allah, tak. Biar mereka diberi pulang. Tolong gunakan akal fikiran kamu. Syaratnya berfikir waras, cerdas, dan tidak atas dasar kebencian. Mereka akan temukan sendiri jawapannya. Wa huwa bikulli khalqin alim. Dan dia, dari zat yang menciptakan kali pertama itu, maha mengetahui dengan segala ciptaannya. Jadi tulang yang ada di tanganmu itu akan dihidupkan dan nanti akan dicantumkan dengan siapa dahulu yang empunya. Kalau tulang itu tulang atuk kamu, ya masuk tulang atuk kamu lah. Takkan masuk tulang nenek kamu, takkan. Tak. Jangan takkan tersilap, begitulah. Dalam surah Al-Qiyamah, la uqsimu biyaumil qiyamah. Betul? Allah bersumpah dengan kiamat. Satu di antaranya, bal nusawwi bananah. Bahkan Allah balqadirin, bahkan Allah maha berkuasa nusawwi menyempurnakan bananah. Bananah ini. Banan maknanya jari. Jari satunya ini, tamprin ini. Apa namanya ini? Cop jari ini kan, tamprin ini. Tamprin ini baru diketahui bila? Tahun bila ini diketahui manfaatnya sekarang sehingga menjadi satu yang penting ini? Kan baru tahun 19 berapa macam tu. Ya mana abad inilah 100 ini. Bukan 5,000 tahun yang lalu. Tahu tak zaman sekian, jari kita ni tak ada yang sama seluruh dunia. Jadi kita ini sangat unik. Karena kita punya cop jari saya ini macam ni, tak ada yang sama. Orang dahulu pun tak ada, orang kemudian pun tak. Nanti Allah bangkitkan saya dibagikan oleh Allah dengan sempurna. Jari saya macam ni. Sama seperti sejibik macam ni. Bukan akan bertukar dengan anak saya, bertukar dengan orang, tak ada. Jangankan tulang ini pun tak bertukar. Walaupun ini nanti bila saya sudah mati reput, hilang tak ke mana. Tapi dibangkitkan itu ada surah Al-Qiyamah tu. Masya Allah. Jadi bukti bahawa Allah tu satunya Tuhan tu sudah sangat nyata. Syaratnya kita fahamilah. Sebab itu orang kafir dicakap, tak apalah orang kafir. Kalau kamu degil sila. Apa keberatan kamu? Beritahu aku. Apa yang kamu tak puas hati? Beritahu. Nanti aku akan jawab. Seakan Quran begitu. Jawab. Akhirnya orang kafir yang jiwanya yang ingin mencari kebenaran, berfikir logik, akhirnya meluk agama Islam jemaah sekalian. Akhirnya meluk agama Islam. Dan bila jadi Muslim, jadi yang baik karena dia tahu Quran tidak mampu dilawan, tidak mampu dibantah. Kebenarannya mutlak. Sebab dia bukan teori manusia. Ia firman Allah yang maha. Dan banyak lagi dalam Al-Quran seperti itu. Apa yang dinafikan orang kafir, yang ditentang oleh orang kafir, pasti Quran memberikan jawaban yang lebih sempurna dan lebih meyakinkan. Yakini itu. Quran adalah tinggi dan tidak ada yang lebih tinggi daripada Al-Quran. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
innal insana fi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bil. Assalamualaikum warahmatullahi